Kami daripada pihak MYKI yang mewakili 36,000 ahli daripada 15 Dewan Perniagaan peringkat negeri dan 18 Persatuan Perniagaan peringkat kebangsaan mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Dato' Sri M. Saravanan yang telah menyempurnakan setahun sebagai Menteri Sumber Manusia dan inisiatif-inisiatif daripada pihak beliau dan kementerian seperti manfaat 14 bilion yang telah disalurkan kepada lebih 2.7 juta pekerja dan 300 syarikat yang mewakili mereka untuk mengurangkan kadar pengangguran di negara kita dan juga program-program seperti E-Latte, Akta 446 ialah satu kejayaan yang telah dimantapkan oleh beliau dalam masa setahun ini dan kami ucapkan tahniah kepada beliau untuk meneruskan perjuangan ini bersama kita. Tahniah YB.